Darling, last kali, yung paling favorite and the one that I cannot live without. Coway Neo Plus Water Purifier. Coway Neo Plus is specifically designed for busy and modern households. Kejap lagi ada pula anak kecil nak minum susu kena guna air panas. Kejap lagi ada pula yang baru lepas bersukan dah dahaga-dahaga nak minum air sejuk. Macam Ramona pula, personally Ramona suka minum air masak menggunakan room temperature. So dah tak payah nak jerang-jerang, tak payah nak letak air bagi tunggu sejuk dalam peti ais, everything tak payah. Everything jadi instant dengan Coway Neo Plus. Oh, bukan tu saja tau. Korang juga boleh save electricity kalau guna Eco Mode Power Saving Feature. Another thing yang Ramona suka tentang Coway Neo Plus, it has the safety feature untuk air panas. Kalau korang nak letak air panas, korang kena tekan this one and then it will come out nicely. So, it's safe for kids. Dah lah affordable, high quality. It provides pure and clean water lagi. Every 2 bulan akan ada technician yang datang buatkan servis. Dah habis dah mini kitchen tour bersama Ramona. Thank you so much guys yang tengok dari awal sampai akhir tadi. And if any of you nak lebih banyak information mengenai Coway Neo Plus, korang semua boleh pergi tengok diorang punya Instagram, Official Coway Malaysia, ataupun pergi je dekat diorang punya website. Type www.coway.com.my/neoplus. Apa lagi? Order lah Coway sekarang. Kena banyak minum.